Hai guys, hari ni kita nak buat kerabu kacang botol. So, jom tengok bahan-bahannya. Okay, mula-mula saya potong bawang untuk dimasukkan ke dalam kerabu nanti. Saya guna 2 biji bawang besar tapi yang saiz kecil punya. Kalau saiz besar, sebiji pun dah cukup. Sorry lah ya, kalau korang tengok video saya ni ada bunyi bising-bising macam motor kereta lalu tu kan, sebab rumah saya ni memang tepi jalan. Macam-macam bunyi. Kemudian kita potong kacang botol. Kacang botol ni saya celur dulu sebelum potong tadi. Celur sekejap je. Okay, kemudian kita potong, jangan nipis sangat, jangan tebal sangat. Saya potong agak-agak je. Kalau nipis sangat nanti tak rasa pula bila makan kan. Kemudian saya tambahkan sedikit daun selom. Ada lebihan sedikit, so saya campur je dengan kacang botol tu buat kerabu. Okey, kita masukkan kesemuanya dalam besen tu. Kemudian sekarang kita nak potong bahan-bahan untuk di blend. Okay, satu batang serai iris kasar. Satu inci lengkuas, satu inci halia dan satu inci belacan. Saya guna 2 biji cili besar. 5 biji cili padi hijau dan 1 biji cili padi merah. Kemudian kita blend bahan-bahan tersebut. Kemudian kita halus macam ni. Kemudian kita masukkan kelapa parut. Okey, blend lagi. Okey, sekarang kita tuangkan bahan blend ke dalam bahan-bahan yang telah dipotong tadi. Masukkan je banyak mana. Korang nak buat kerabu, korang masukkan. Jangan masukkan semua pula sebab saya buat bahan blend tadi tu lebih. So saya simpan dalam peti sejuk. Saya masukkan sedikit je dalam kerabu ni. Nanti kita boleh guna lagi. Masukkan air asam jawa. Kemudian masukkan garam dan gula. Air kacang sebati. Kemudian saya masukkan sedikit kerisik. Resep ni kalau korang nak bancuh dengan bahan-bahan blend dulu tadi pun boleh. Kemudian baru masukkan ulam-ulaman ni, tapi saya masukkan semua je. Dalam ni nak cepat kan. Gaul-gaul sebati semua bahan tersebut. Okey, dah siap dah ni kerabu kita. Selamat mencuba guys.